simpang tak payahlah laju sangat. Oh, jangan laju. Wan, lampu. Ah, tahu lah, aku tahu. Kau jangan cakap aku lah. Aku tahu lah. Wish, kecoh lah kau. Eh, kau ada apa cakap dengan Wish? Kau gila ke? Okay, bang. Oh, hai Tiang. Wait, berdiri dekat. Oi, pokok. Eh, kau peramah sangat ni. Dengan pokok pun kau cakap, dengan Tiang pun kau cakap. Bodoh eh. Baby betul orang ni. Yang dia jalan kaki kat sini, kenapa jalan kaki tempat lain lah? Tak payahlah maki-maki. Tak elok kau tak berdosa. Kan kau pula aku maki ni kan? Apa macam tinggi? Oi! Kepal! Hei, diamlah dari tadi. Hon. Tak payahlah main telefon. Bahaya kau tak. Dah tak payah. Ha, kalau kau nak mati seorang, tak apa. Kau jangan buat orang.